Purnama mengambang cuma berteman, bintang berkelipan dan juga awan. Okey, hari ini saya nak menceritakan tentang seorang penyanyi yang menjadi pujaan hati ramai ataupun seseorang yang terkenal dengan gelaran Voice of Asia. Okey, siapa lagi kalau bukan Datuk Siti Nurhaliza. Datuk Siti ni dilahirkan dekat Termulo Pahang tau, tapi dia membesar dekat Kuala Lipis. Actually kan Datuk Siti ni keluarga dia memang banyak berdarah seni, which daripada ibu dia merupakan seorang penyanyi tradisional, datuk dia merupakan seorang pemain biola yang terkenal dekat Kuala Lipis. Bapa saudara dia pula ada group band dekat Kuala Lipis. Dan Datuk Siti merupakan penyanyi untuk group band tersebut. So waktu umur 6 tahun dia dah start menyanyi dah. And then start umur 9 tahun kan, dia dah tolong ayah dia cari duit. So apa yang dia buat adalah dia tolong ibu dia jual kuih dekat area kawasan rumah dia, which is dekat perumahan polis, sebab ayah Siti merupakan seorang polis. So waktu dia jual kuih tu dia akan jerit lah, "Kuih, kuih." Tapi dengan suara yang sedap lah, bukan macam suara saya tak sedap. Okay, and then Datuk Siti menganggap waktu dia bercakap nak jual kuih tu sebagai latihan vokal untuk Datuk Siti mahir dalam bidang nyanyian. Okay, and then sampai waktu beliau berusia 12 tahun, Datuk Siti join satu pertandingan di mana beliau menyanyikan satu lagu iaitu Bahtera Merdeka dan beliau mendapat juara. And then next tu Datuk Siti join lagi pertandingan iaitu Asia Bagus tapi tak menang. Okay, and then sampailah waktu beliau berusia 16 tahun, Datuk Siti dia join satu kontes iaitu Bintang HMI di mana itu merupakan satu siaran untuk RTM. Datuk Siti ceritakan waktu dia nak join pergi audition kan, dia takut-takut tau nak beritahu ayah dia nak join sebab takut ayah dia tak bagi. So waktu tu dah hari last day, tapi bila ayah diizinkan, dia pun pergi dengan saudara dia ke KL naik bus. Okay, and then waktu tu dah nak habis tau waktu audition, tapi alhamdulillah lah habis audition beliau terpilih dan alhamdulillah beliau menjadi juara untuk Bintang HMI tu. Sampailah lepas dapat jadi juara tu, banyak offer datang kat dia, sampai ada 4 syarikat nak tawarkan Datuk Siti untuk jadi artis under naungan syarikat mereka lah kan. Okay, and then apa yang menarik, first single Datuk Siti iaitu Jerat Percintaan menang tau anugerah juara lagu yang ke-11. So apa yang saya suka pasal Datuk Siti kan, selain daripada dia tak banyak gosip atau cerita yang tak bagus pasal dia, kita tahu dia ni seorang yang sangat menjaga penampilan beliau daripada start beliau berkecimpung dalam dunia seni sampailah sekarang kan. Antara fakta menarik pasal Datuk Siti ialah beliau merupakan antara artis solo yang pernah mengadakan konsert di Royal Albert Hall London dan juga pernah menyanyi di hadapan Queen Elizabeth tu. Okay, sampai sekarang beliau mempunyai hampir 250 buah lagu tau. So memang banyak gila. Okay, and then yang kenapa beliau digelar penyanyi nombor 1 Malaysia adalah kerana beliau telah mengumpul hampir 300 buah trofi tu dari dalam dan juga luar negara. And then yang paling best sekali lah yang kita tak boleh nafikan, Datuk Siti ni dia punya kebolehan banyak tau, which dia boleh nyanyikan lagu pop, soft rock, lagu R&B, lagu nasyid. Dia memang sangat berbakat dah. Dan saya sangat suka Datuk Siti kalau dia nyanyikan lagu tradisional Malaysia. So that's it.